Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal وعلى آله وأصحابه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي اللَّهُمَّ زِدْنَا عُلُومًا نَّافِعًا وَفَهْمًا مُّسْتَقِيمًا وَهِدَايَةً لِّلصَّوَابِ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين دانا جنابي بتو 39 bawah dah. Situ dah. Qala al-mu'allifu subhanahu wa ta'ala ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين إني صلوات bagi Syekh Al-Jailani radhiyallahu ta'ala yaitu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq والناصر الحق بالحق هادي إلى صراط المستقيم
وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. katanya tua kita ini selawat hok mano hok dibaca tadi dibangsakan bagi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu taala anhu. Selawat ni hak dipanggil digelar selawat Fatih. Kelebih hadiahnya sangat sangat banyak. Sehingga-hingga Sayyid Ahmad Alawi dia ijazah ini selawat kepada pelajarnya. Sehingga-hingga dia mewajibkan pelajar dia selawatlah selawat Fatih sehari 100 kali. Adapun almarhum Mullah Babosik kita warak payah bagi Rusia pelembut hati itulah. Pelembut hati, koci mata hati. Apa perkara saja orang baikkan tak suruh baikkan, orang kasar tak suruh kasar, orang payah buat jadi mudah, orang tak terima diterima. Tapi dia ambil mukaddimah dia. Mana? Almarhumullah Bosik Warok. Ada. Hak saya selalu duduk raya adalah ceramah saya. Kata suruh baca Yasin selepas main mengorik tu lah. Sudah selesai daripada baca Yasin wa ilaihi turja'un. Hak saya suruh ambil tangan kiri ni. Hak demo duduk tangan tak cirak tu. Lepas tu tak betul mengatakan hati hadap kiblat. Ambil jari telunjuk kan ni betul kot kita ni boh celah. Tak sini. Selawat Fatih sekerat ya. Baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ulil kapik khak ada. Lepas tu pejam mata ingat serta pula winapok gambar orang kita nak buat. Kalau orang pesing duit ada tak sih bayar hutang. Ataupun kita orang nak hijau ke dia ada kerah tak saya terimanya balik dengan dia payahlah nak terima hak kita boleh buat juga. Ataupun sepuh Haji Mansur ni nah orang nak urus satu hijau ke dia tu ke tapi dia lekat ngasih orang tu dia sore dia mengata payah huh? Kita nak pelembut hati dia patah hati boleh. Kita niatnya ya Allah ya Tuhanku aku minta engkau pocok patah hati orang tu nama Pulan bin Pulan Pulan bin Pulan taat dan patuh kepada manteku. Manteku bahasa raja akulah maksud aku dengan berkat selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak Tuhan mujarab dan Tuhan makbul. Oleh tu cara baca Yasin tu dia banyak cara. Ada baca Yasin tunggal, Yasin mubin. Tepat sebut ni nak royak kata Rusia selawat Fatih ni sekerat miksir. Tapi kena baca wasa tamun nun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ulq. Ulq mana poci? Dah. Boleh tu selawat ni pio tepo Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani waliyun min awliya'illah. Saya kalau buat arwah saya tak tinggal khususan di Syekh Abdul Qadir Al-Jailani.
ahli kutub je boleh usah. Maka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ni lah kata guru saya Habib Ali Abi Bak, dia mari di rumah, dia mari tak ada ayah harga apa sekali, dia goyak hamasallah khusus kita jadi tok guru nawi ikhlas hati, wicuci hati, bersih hati. Bekecek tak sedap tak apa, tapi gelira lekat dalam hati. Ia pun selalu diwayat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ni. Anak murid dia tu Allah jinafi alim. Klik boleh buka ponok ceramah, ingat Quran, ingat hadis, ingat mata tu, ingat sedap. Bila ceramah tak sedap. Satu ketika Syekh Abdul Qadir Al-Jailani buat perjumpaan. Seperti mana saya nak buat tu lah. Dah. Panggil seluruh pelajar dia yang mana buka pondok aliman ni mari be. Mari tu misalnya siapa pelajar saya jenafi. Ha jenafi kecek. Pun jenafi kecek sedap ah. Ha di masuk. Pun. Bejeng ku baik ke? Lari buat. Ha misalnya. Ha kecek. Akhir sekali. Ha baby. Akhir sekali Syekh Abdul Qadir ni kecek. Dia naik kecek tak sedap dia jenafi. Orang sedap lah kau dah dengar ngengak Quran, ngengak hadis, ngengak kata ulama, kata mazhab tu sana. Akhir sekali dia kecek. Kecek style mula minit dia. Dia pun naik tu, tuyuk belah-belah. Dia katanya, saya ni tak andai, dia kata. Dia kalau dengar anak murid saya agak, tak andai lah saya ni. Tengok kau, anak murid saya pertama, anak murid saya jenafi. Saya tengok sedap tu, puing tu. Ha, kau pelukan ke takut ke dia lah. Ha. Oh, kau bangun nak tu, ha. Itu apa, itu jemasu, kau goyang-goyang, ha. Kubaikan yang Beijing keluh-keluh misalnya. Tapi lari berat Beijing, tak saya tak kecek dia. Tapi atas dia ni, tak saya kecek pun hali. Nak royak ya. Haa, ni. Aku nak royak dah. Dia terbabur saya nak royak 2-3 hari lepas. Dia dengan mama dia, dia kata pergi di kedai, pergi di nak. Belah-belah cari sayur nak makan dapur lah. Lalu tengok orang jual ayam kampung. Bulu siap, uai perut siap, tak jeruk di meja. Mama yang kata, Allah ayam ni kau ingin beli sekor. Mampu pun beli kulit rumah. Tanyalah saya babo ni. Banyak betul lah. Ah, bapa kata ayah sekor ni boleh buat makan belakang ha? Mana ngasut lagi, ngagorai lagi, dengan rak perit lagi. Buat semua. Buat. Sudah mama buat siap sudah tu. Buhideh. Tak dalam neka. No, buat. Mama pun selalu tubik luar, jeput bapa. Koyak kawan anak cucu. Masuk, tengok saji tu buka. Tu buka tu ayah hak sedap dia makan dia pucing. Push. Anak murid tiak. Ho. Tiak, push. Ya tu tiak apa? Ya tu apa kata apa? Kata babo. Amun mikir dia amun. Ya tu amun umur 40. Ya kata dua ibadat. Wapa tahu mari. Ya kata takut jadi sebab ayah tadi. Ha, teriak lah. Lagu mana? Amor baca Quran, sedekah, ngaji. Takut mau mati perlu tu imi. Ha, tengok. Ya kecek dunia tapi orang dengar atau berikut mana. Ni orang waliyun min awliyatul yang kecek. Ya kecek sikit ya. Tapi orang dengar Quran. Tu ya terdalih kalau orang kita orang tengah orang mengajar. Jeliga lah hati hot berkat. Kalau mengajar suka saja sedap tak lekat pun, kira dah. Mungkin.
Terbunga dah kelik je. Rok rek. Tapi wah. Hak dia kata gapo-gapo tu. Ingat so. Apa kata kena so tu. Tengok anak murid dia. Hak jadi tiburusa cula. Babok eh cino. Dia panggil kata Ismail tolong baca kira hati ke anak ya. Sepuluh. Pasti Ismail cuba baca ketubah-ketubah belajar nikah. Bernikah hati eh. Dia suara ketubah akhir kelihatan esok. Haa nak tanggungjawab ya dia mugon ni. Tengok. Pelik mula bersih. Banyak orang yang tunjuk-tunjuk. Lepas tu bapa Karin cekuah. Bekerja duk cerita dia ni. Eh, dia kecek tak lah anak lah. Ya ada depan sejuk. Lepas tu Abdul Karim makan air pun ni. Sejuk ni bukan si. Tak tahu teman nak makan sejuk. Siuk apa ni? Oh no perkara tu. Ada mu nak makan panas siuk apa? Lepas tu apa? Ingat. Nah, ya hajar lah. Bila makan apa ni? Makruh siuk dan lelah. Masuk penyakit. Tak ada siuk. Lepas tu nak makan panas lagu mana? Ha? Ambil rusia ke tu berpse. Tak lebih mulut seluk kan dengan angin. Lepas tu sirap Fatih tengok mana mulut tu ni badai saya makan teh. So, mulut badai ni ngamuk pun lagu tu juga. Lepas tu Tok Rufigi. Kulit dia umur ni 70 terik. Ayat tu satu rusia tu nak minum air. Kita seruk kali dengan angin masuk. Haa, tu ni yak terik tua dulu kecek tak lah nak tapi kesih. Ha, tengok ayat tu. Kata tu, Syam Luka Al-Jalani ni dia. Oleh tu, selawat ni, saya terima banyak dari guru. Maka, saya nak wilah kita sumun wa'amal salat fatih. Tu hewu semua tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima uliq wal khatim lima sabaq nasirul haq wal haq wal hadi ila siratikal mustaqim. Satu riwayat wal hadi ila siratikah adakah hak dengan hak ni siratil mustaqim banyak riwayat tak apalah with how katanya lapas lawak ni ialah tua yang mengadanya nama Syekh Abdul Qadir Al-Jani waliyun min awliyaillah wa amma jinafi tu hewa sungguh Sayyid Ahmad Alawi Tok Guru Baba Zik kita punggup. Ya puwajik. Baba Zik punggup tak biasa tinggal. Sebab 100 hari. Tapi saya sebelah. Saya baca sebelah pagi kampung selawat nariah saya. Nah. Sudah. Lepas tu satu lagi. Hak ni saya janji dah. Ni saya nak berbual ni. Jumpa tu. Ni. Hizib. Al-Jalani. Saya terima daripada Tok Penake Mama Menebade. Pada M Menebade mati umur 125 kemarin. Dia tak biasa sakit ke apa tu keramat berkat dia. Lepas tu ya wis saya ni. Dia kata baca ni. Lepas ni nak seso ni. Jemasa pun baca ni. Lepas murid baca kata tak sah niat biar lah. Niat tak boleh. Misal kalau haji mangsa, haji napi, murid-murid yang kata, jangan niat kata. Nak minta sah atau tak sah niat, baca biasa lah. Malaikat penuh sangat. Sila kau kata. Kebanyak ke, nak jadi gila gila. Lepas tu umur panggil. Kalau surat, saya biasa lu serabut ikut serabut kapo-kapo banyak kalau macam-macam ni. Tahu semua. Nah, lepas tu saya nak baca lah. Saya terima ke dia masa pukul sebelah. Dia tak wih kat orang tu. Ni lah rusia dia, sehingga dia. Mama dia, dia umur panjang support tu.
tauhid ni. Mana? Ha, saya nak baca dah. Lepas tu kalau ingat tak ingat apa minggu depan saya nak tulis hari. Baca dulu. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni maghlubun fantasir wajbud qalbil munkasir wajma syamlil mundasir ikf innaka antal azizul muqtadir ikfini ya kafi fa anal abdul muftakir wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira innas syirka la zulmul alim wa mallahu yuridul zulma lil ibad faquti'a dabirul qawmin ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alim. Hizib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lepas tu dia kata baba mak nak seso kata kalau serabut gapo nak boleh pihak sok sila. Sila niat kok tu golek ke tahu jadi kita nok. Ha apa sabik kalau orang panah-panah saya tak sem malah bunyi napa ya bekan. Ha tu we hot ning tu gak nyewa ha tu. Ha kena patah sikit. Penuh kita baca tak ijal. Dan kita tak niat ia orang pada molek kita kita niat yang penuh. Sampai dia besar tu, berman nak besar so. Jangan niat kok kata. Lepas dia kita ingat sekali, orang curi mutu dia. Orang curi mutu dia. Macam mana ni? Barak rumah, perak-perak, gata apa rumah. Tak ada. Gamit parah ya tak boleh. Lepas tu tak, eh, Pak ada amalan ke apa? Ayat tak lah, berman dah belakang dah. Kok ni dia tak nak pergi mana kok orang. Sabit saya ngajar gitu saya ayat dah kat sebut. Ani dah. Ingat tu ya tak ada sini nak sabar puasa nak uin. Syekh Abdul Qadir jalan. Apa ya teh jangan niat ya teh kena buat apa baca biasa lepas murid tiga kali. Pergi jalan. Nah. Baca yang mari perasa kak selitah hamar sudah. Lepas tu jadi punuh sebab kita rasa tak bersih ke? Haa tu malaikat tak ada upaya udaya je nafi dah. Zolim da'ah kau tu nak darah. Terus mati. Kalau makna dia hebat benar je nafi. Satu cara masalah mengaku di Allahumma inni maglubun. Eh dah amba tak ada arah dah kalah dah amba. Amba tak ada arah maglub. Zolim oleh orang ni kata dicaci oleh orang. Fantasik tolonglah Tuhan. Lepas tu wajbul qalbi al-muhati murcah. Ah sabik tu kalau saya bik kata sobat tak leh. Mana orang buat kita hati kita penuh bila. Minta tahimu hati. Lepas tu wajma syamlil mundasir. Minta Tuhan. Hipunglah segala sifat-sifat amboh cegah berarti klik-klik tak klik pun mai klik. Maka amalan ni hak kita jatuh pun amalan. Tapi nak tulis tak ingat dah. Tapi tak apa minggu depan saya tulis saya buat lagi. Ha, saya tulis saya buat lagi. Lepas tu saya lihat amal saya duk ayat dan umur panjang lagi pula golek ke ke. Baca lah. Tersedih. Nak baca lepas murid tiga kali panok ya. Allahumma inni maghlubun fantasir wajbud qalbil munkasir wajma syamlil mundasir innaka antar innaka antal azizul muqtadir ikfini ya kafi fa anal abdul muftakir wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Inna syirka la zulmul azim wa ma Allahu yuridu zulma lil ibad faquti adabul qawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Hizib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Baca lepas ngorek tiga kali. Wah. Kita penuh sekali nampak habis kira orang zalim ke apa kita tak ada arah nak royak. Tapi jangan silap kok tak mulak kata. Jadi. Isa ni belagu kereta nak sudah. Hak nak pitak tu sakuk kita tak ada break tu. Kelak kan belagu dah. Ha tu.
Dia salah kura. Tapi yang saya tak berumah tak sah niat. Minta so ya. Kalau serabut, lebih serabut, gapuk, zolim, gapuk, orang itu gapuk, terlepas baca lah. Tapi jangan silah dia. Kalau silah, dia kata, lagi nafi, kita bimbang dia. Takut pelak-pelak dia. Takutnya buat orang lah tak ni. Haa, ni, amanah ni. Tapi kalau upaya tak ada upaya, boleh sungguh dah. Kena salih dah. Hmm? Oh, tu. Ha? Ha, ingat ni. Tapi amalan ni mulai benar ni. Tapi baca turut tertib buat lah. We kena sentuh, sentuh, sentuh je. Apa kita baca semula. Kita buat hari dah. Kita tulis tu lagi. Terus kejap apa ayat dah kita di dan ni kita ayat tak? Tetap we buat ayat ni. Ha, lepas tu buat amalan. Ni dia panggil hizib. Ha, Abdul Qadir Al-Jailani waliyun min awliyat Al-Qutub leh wa amah ni. Ha, tahawi tahawi insya-Allah sekali. Eh, kita dah serabut dah. Duit ada capek ke mana pergi ke sana dah. Jadi jadi makna kata mujarrahlah. Omu jadi nak panjih. Yang kedua pula anak kita tu banyak kali kita nak wui kita tahawi lah. Sabik pada ni anak dia kecil je. Bahagia dia tak keset lah semua dia pun. Malik Hak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Oleh tu selawat fatih ni ialah lafal ni dibangsa bagi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ah, ingat malik Jinafi ayat kelebih adalah telah menyebut oleh kebanyakan daripada arifin. Arifin ni orang wali lah, orang kenal Allah Ta'ala. Bahawa seini selawat bagi membuka asrar, buka rusio-rusio dan yang ajib-ajib, yang pelak-pelak jenaka selawat ni, yang terhera oleh akal. Tak suka-suka je Nabi. Benar ni tak suka-suka tapi timur kita. Selawat fatih ni. Barang siapa mengekali atasnya ini selawat tiap-tiap satu kali. Ha ni. Seperti Syekh Ali Syekh Ahmad kita Alawi. Dia wajib satu kali. Nasa terbuka baginya barang siapa daripada segala hijab. Jinafi katuk ke apa? Bak rezeki, bak kerja payah. Buku hal baca. Satu kali. Dan hasi baginya barang siapa daripada Anwar Nur. Nah, seperti banyaklah orang duk mari rumah tu dah. Dia kata, "Bo, anak ambo ni gabak periksa nak buat kerja kajian tak cakap boleh. Cuba baca." Dan menunai segala hajat. Nah, barang tidak mengetahui kodanya, kodanya bukan Allah, boleh je Nafi. Segala hajatnya anu, tak tahu banyak anu, tahawi. Bacalah selawat Fatih 100 kali. Tak kira. Tapi hak wabur ni, hak suku ni, hak kita mula zaman 11 kali pas subuh pengasawat nariah tu. Lepas tu tambah hak muka puasa baca. Bila-bila tak kereta mana 11 kali lepas subuh jangan tinggal ni. Lepas panggil lepas kali pas subuh 11 kali hak tu tu hak solat hak tu ni jangan api wajib tu mana. Bukan wajib mana harah lah tinggal tapi wajib makna kata tak boleh tinggal. Lepas tu bila-bila sepanjang abai nak pergi tak ada perasaan Allahumma sallallahu alaihi wasallam wa sallim wal khodim munasib wal walah wal hak bi siratil mustaqim wa ala alwa subhanaka bikam bidal azim dah gila dah kita biasa meh cepat ada pada ha sepo wabun biasa tu ada style ah ala ni baca Allahumma salli ala sayidina Muhammadin fatil ma ulid wal khatib ma sabaq nasir wal hak wal hadi ila siratikal mustaqim satu dua ya satu dua ila siratil mustaqim wa ala ali wa alwasa bihaqqadil azim. Macam ni. Yang sungguh boleh sabit
kita semua serabut harga apa tak usah rekod-rekod ni lah. Buat. Kerana selawat ni yang banyak kesih. Lebih lagi Syed Ahmad Ahlawi wajib belajar dia. 100 kali. Habis yang menurut kita mula Babu Zik punggup kat tahu timur Rusia akhir. Pelat-pelat timur dia. Nah selawat ni dah. Habis. Dan setengah daripada selawat yang masyhur kelebihannya ialah selawat Al-Munjiyah. Ha, selawat ni dimasyhur sangat sehingga-hingga pergi buat mukaddimah doa. Sebut kata doa kebanyakan tak tinggal lah. Maka selawat ni saya tak tinggal agak je Nabi ni. Selawat ni kita tak tahu je. Selawat Munjiyah makna selawat dia panggil munajat. Selawat dah berkecek mengayuh dengan Tuhan. Melekat api di dunia akhirat selawat ni. Mana? Iaitu selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajji tungji. Macam tu. Salatina biha min jami'il ahwal wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayat wa ba'dal mamat wa 'ala ali wa sahbihi wasallim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahim. Sekuat 3 kali je Nabi. Pani saya lepas mayat tak tinggal. Adapun hak saya hajat nak gapo tu macam semua. Dia panggil selawat Munjiyah. Maka hak ni ke alhamdulillah ada lah. Cuba hati tengok berengai macam doa gitu dak je Nabi. Ada semua ni. Ule wacak ni je masa. Ule wacak je Nabi. Cukup makna dia. Haa ni panggil selawat Munjiyah. Kata dan hakikat selawat ini atas badis buk akan dia akan barang sohibul komus. Haa sebut kenarak je Nabi komus. Komus ma'ibidah ilak tak komus. Komus muhir. Komus sah sekali. Kamu muhib mana tuan mengarahkan kitabnya tebak luruh melekat pihbih. Namun kamu muhib. Besar kamu ni. Ada kamu mujid orang Yahudi. Ini kamu muhib orang abadah rumah ni. Maka tuan ya ni. Dan Imam Al-Faqihah ni. Ha, Imam Faqihah ni ni. Sakit kan ni. Dan bahasa berkata ya Imam Faqihah ni aku dengar daripada Syekh Musa Musa Ad-Darir rahimahullah taala. Ya Syekh Musa berkata adalah kami pada Bahril Muhit. Ha tu. Ya duk pada laut Bahril Muhit mana laut wah. Maka datang ombak besar selawat ni. Maka takut orang duduk tahlah atas itu Allah takutlah. Daripada tenggelamnya safinah dan terheran mereka ahli safinah sekaliannya. Maka mengarasi atas aku tidur. Ya asal ceritanya. Ya jenero. Maka melihat aku akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bersebedanya Rasulullah bagi aku. Khabarkan olehmu akan al-safinah itu. Maka membaca mereka ini selawat. Baca 1000 di antara kali. Duk tak selawat. Ni. Pak Noyak kata mana? Ingat kita semua. Bila berlaku tak kedera air, berlaku gapo tempat serabut mana, bacalah selawat Munjiyah. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli. Tapi hujan ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana ya Allah biha min syayat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballuna biha aslul. Baca ni
lebih kurang di antara 100 apa ni 1000 kali ya, asalnya. Maka aku khabarkan mereka itu ahli safinah tafrau tu, maka membaca sekalian akan dekat selawat. Maka tak kala selesai 300 ya kali kami lihat kelepasan dan selamat. Boleh tu kita je Nafi. Mana kata kita tak ada sangat je masa mit tafa'us pun baik 300. Memang so je Nafi dia sepuk bak tu bak ni baca 300 terus tengok. Sebab bayi kita pergi mana-mana ikutlah. Ikutlah timu capai ikut mana-mana hak anuk kita rasa sakit ikutlah. Baca 300 mit pun baik tengah di mana tua ayat sedih tua ayat sedih. Mana kita nak cerita tuai wayak si mimpi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah kala tu ayah tu tanda molek dia tanya selawat mujah mari mana jawab Syekh Musa Abdurrahim tu tuai ya mek situ ni tak ada apa dia tak ada meskip pun kita dah tahu tuai ya ni Syekh Musa Abdurrahim lepas tu hak boleh ke dia ni Rasulullah sendiri ijazah selawat ni ke dia. Rasulullah sendiri ijazah sendiri ke dia selawat ni. Bahulah tu seboleh-boleh kita kena kerja tak perahu. Tulislah selawat ni boleh poket buat azimat pergi ke laut. InsyaAllah. Ha ni orang ada ubah ke wok kereta, jelebah kereta, saya boleh bawa lah. Jenis-jenis kenderaan tu. Pambil sepenuh baik tak ada, perahu tak ada. Jenis kereta kau, wok kereta kau, jelebah kereta, tak berhenti kau. Saya boleh sipir lah selawat ni, ataupun baca lah selawat ni. Tulis tak limited, tak apa dah. Buat apa tu? Ramik sepenuh baik. Nampak tu deh. Habis. Dan menambah oleh Syekh Muhyiddin qaddasallahu sirrahu kama dia daripada wabak dal mamat ya tamu wa ala alihi wa sab tasliman kasim bi rahmatillahi rahim. Jadi dulu selawat sekat tu ya duk setakat katanya wabak dal mamat kat tu ya lepas tu orang tambah tok guru Muhyiddin. Hak tu ia tambah. Bukan mimpi Rasulullah tak. Apa dah? Makna terselawat ni beripung dua alim ulama waliyun min awalillah. Hak akhir sekali di antaranya bagi Syekh Muhyiddin. Hal akhir tu. Adalah pala awas pad ma'dal mamat. Hak tu hak ijazah Rasulullah SAW kepada Syekh Musa. Kaji Nafirah. Awak cakap molek dah ni sabit labur kita mengaji. Nah, orang tina duk mengaji semua tertanda molek, tulis kalau anak tulis pandai waktu tak luar, boleh buat amah ni. Maka sanak kita terima banyak dah ni. Dalam kitab Syekh Ahmad Fahmi bekal akhirat dah berlaku ni. Kalau payah tulis sangat, ambil lah bekal akhirat. Baby ambil dah rumah dah. Adalah tu. Adalah kalau ambil situ deh. Dan barang siapa membaca akad ini selawat 1000 kali pada tengah malam. Kamana minta doa, maka barang hajat dunia akhirat nasa ditunai Allah Taala kehajatnya. Sepuluh jenafi misalnya di sabuk gapo ada gapo punya khobar waktu menego waktu ni dah punya khobar atau payah setuk ni baca sebelum mungkin waktu baik niat. Dan iaitu tunai ni terbes apa dan iaitu kata dia terbes segera perkenannya doa. Hai klik tak ada dia kata doa, lepas tu dan iaitu doa tu terbes segera perkenannya doa daripada kilat menyama Allah cepatnya. Dan tak dapat tidak daripada sembunyi akan dia daripada bukit ahlinya. Dia royak kok gaji Nabi. Gini kecap betul-betul dah. Wajib masa setuk darah nak royak hajat besar dah. Baca sibuk kali. Lepas tu bila tahaku tunai tak suruh royak siapa.
So mereka ahli dia. Banyak pok kita tak apa. Pengapa jinapi pun selawat ni juga. Imas tak apa. Bergantung saya. Rusia terbuka Rusia kok kan. Mana katanya sepaji masa ni dia wak-wak ni mata jaya dia dah oi. Saya tak puas selawat ni. Tak saya Rusia kita. Hanya mereka sama ahli dia buat berlaku tak apa. Ya sama pen apa dah. Habis dan tak dapat daripada sembunyi mereka ahlinya. Dimakailah terbuat dalam sirril asrar. Dan para selawat ini beberapa khusyuk yang amat banyak. Oh, banyak lagi weh. Ah, kita dah amat seumur itu. Tak apa, dah habun tu baca lama dah. Maka hendak dibaca akan dia. Akan selawat tiap-tiap hari sebelah kali. Haa, kita dah amat ni. Dia maksud ni. Hak saat ni tu hajak. Faham? Ada pun wirik baru-baru sebelah. Kita. Ah, atau 41 atau 100 kali atau 3 3 apa tu atau 3 100 13 kali kecek pelik mana 300 13 ha kecek ni ke 300 300 11 boleh sebanyak-banyak bilangan ahli badar. Ahli badar 311 dan bilangi Rasul alaihi wassalatu wassalam. Ah, pandai ambil dah. Atas 1000 kali ataupun lebih. Dan telah mengambil ijazah hakir Syekhina Muhammad Sulaiman Habibillah dengan baca 1000 kali pada suatu hajat dengan syarat jangan berkata-kata pada ketika membaca akan selawat. Bila kita baca dah jenapa jangan baca je kecek eh. Minta tak mau. Apa kita baca tu Allah. Kita baca semua Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tundina biha jami'al awal wal afat wa taqdilana ya Allah min syai wa tarfa'una biha indaka darajat wa tubalighuna biha salat sudah bih baca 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 ni ya Allah tunailah salah hajat aku minta gilah tak ana sa'arat jawi sebagai misal eh gitu-gitu-gitu nak pek lama pekat kan. Ya Allah kita nak minta lah tu begitu sikit eh. InsyaAllah buat amal tengok dah. Ha tu dia. Ha hak ni hak buat amal sok modah ni kedai bet ni. Kedai bet saja kita nak buat dah ni. Dan setengah para selawat yang mujarrabah. Mana hak dicoba dah ni. Nah selawat tafjiriyah atau selawat nariyah atau selawat kamilah atau selawat nariyah hok ni tidak wi ni kata khamak ni mulah tok dalak ijazah pada tok ni badan saya ni pas ni dipanggil selawat belapi ulis mile saya panggil ni dikata selawat nariyah iaitu Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman leh lepas tu orang di mana dia banyak-banyak ribat tu support oak dah. Jangan firak. Pak kita pergi lah. Dia baca. Dia buat wirik lah ni. Lepas tu di polak pun afi negeri negeri sembilan tu. Dia buat buat dia. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina. Jangan api wak ni kawan cucu ramamu. Dah pagi setelah nak pergi sekolah. Tarik kat sekali belakang wak ni. Cuba terawak anak-anak duduk sekali dah. Allah datang kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinilladzi alladzi tanhallu lah gilah. Suara tu jenapa ya suara sedap pada speaker hanya ni paham ni budak anak cucu sekali tu dah ingat mana. Cik boleh dia bawa molek suara sedap tu molek bawa sekali. Selawat ni cik boleh nyinapi jangan tinggal. Belapik kau ni selawat saya wa amma mula-mula selawat ni lah. Terima mula tuk ni badai saya. Lepas tu ni badai yang nak oyak selawat ni je oyak sejarah tu. Mula tuk dalau lagu tuwi kat orang tu jadi kau ni selawat ni. Lepas saya dia sepening sangat saya tak ingat. Selawat nariyah. Pak namu nariyah
Nariah ni ada salah satu guru besar Indonesia mari rumah. Anak murid banyak anak. Yo yak saya tanya 16,000 di Malaysia ramah. Patut orang tanya, "Hey, kiai. Ya kiai ni duk nak murid ramah napa? Tak ada pagar pondok kau tu kok ni apa yang terpagar selawat ni? Budak semua selawat ni be." Saya tengok sedega Malaysia. Anak kolia bawi saya tengok 100 lebih. Ginapi. Tak ingat selawat tak lihat dia nak kolia. Selepas kerja siap, duit lebih ni penuh. Duit lebih. Dalek. Bila duit dengan selawat. Allahumma salli salatan kamilatan. Bila duit dengan selawat. Mesti buka selawat buat dia. Allah banyak duit dia lah. Indonesia memang lah. Sejuta dia, 100 lah. Rumah apa 40 juta kalau rumah apa ni. Saya 40 juta. Saya kita nak pakai air tu. Ya teh. Nak pakai. Allah. Rumah belakang sini. 15,000. Lepas menikah tina je Nabi. 40 juta. Apa kak? Banyak kalau buat batas baju Nabi tu. 100,000 juta. Besar dia. Kepuk so tu 10,000. Allah banyak sungguh duit, masya Allah. 10,000. Anak kan? Nah, kata semua selawat saya ada uwi ni, hak saya ada wakma sebelakang dah. Ijazah belakang dah. Dah, wakma tengok. Kali gitu, ya selawat ni ke ya nama pak semua jenapis. Nazilah. Nazilah ni kita cerita nak gapo? Boleh. Satu. Yang kedua pula, kamilah. Kita kurang apa? Himbuh lah. Yang tiga, selawat ni, rombok apa? Yang keempat, nariah. Nariah kalau wak khianat kita, wak sihir kita, wak khianat, ya bakar apa? Wak amal lah deh. Oleh tu, wak amal. Pakat pacu. Buat kita semua. Teragak mengaji dengan saya, belaralah tak usir pun. Wak ma tengok kau juga 40 kali 41 hari tengok beg mana jadi kedok. Tu dia. Aduk kuasa tak acu. Tu dia. Cuba wak ma tengok deh. Lebih. Kata Imam Ad-Dannuri, barang siapa membaca ini selawat jenapi. Zainil Abidin Ali Ibn Husain Ibn Ali Ibn Abi Ali. Ambil pada cicit Nabi selawat ni ni. Buat besar pun. Selawat ni dibahasa pada Zainil Abidin Ibn Ali. Ibn Ali ni cucu. Mana cicit? Ambil selawat-selawat cicit Nabi ni. Apa ni? Cicit Nabi tak? Tak kena. Zainil Abidin anak Ali. Ali anak Husain. Husain anak Ali. Ali anak Abi Talib. Abi Talib pak saudara Nabi. Artinya Ali natu Nabi. Husain cucu Nabi. Ali cicit Nabi. Zainab bini cocok Nabi. Dekat ya sana ni. Sabik pun selawat ni. Dekat ya. Nariah hapio. Hot. Cocok lah cicit eh. Senali menantu Nabi. Husain anak Nabi. Patut Husain boleh Ali. Ali cucu Nabi. Cicit Nabi. Dia kata balas tu nak. Dia kata kerana tu. Dia katanya dinamukan ini selawat. Selawat nariah. So dan selawat tafdiriyah. Selagi selawat kamilah. Lagi pula selawat nazilah banyak. Sangat banyak kusiak dia. Kata Imam Ad-Dainuri, barang saya baca ini selawat tiap-tiap lepas maya sebelah kali. Hak dia. Hak babon lepas subuh ya. Dijadi akan wirid. Yang setidak berputuh rezekinya. Ha ni. Saya ada oyak dah ni.
Selawat ni tak berputus rezeki. Hei, tak percaya, cuba kita tengok. Hak ayu apa? Ngilin aku je Nafi. Nyu apa? Naik kat ni, itel. Pas kali jua, 1,000, 8,000, 1,000, 8,000. Dia setahun sekali. Ni tak lepas boleh, itel. Pas kena nyu 11,000, 11 belakuk suting. Standar 20 suting. Apa ruang tandai je bangsa? Sebab ni tu, tu tak kena baca cak kapok lagi. Ah, nampak nak pakai baca kat cak-cak keris semua dah. Jadi cak keris ni, tewi semua ti. Ah, tu dia. Oh, ni ibu tu weh tu weh. Oh, tak tahu tapi iya. Oh, tu dia. Ah, ni. Baca lah Haji Jib. Selawat ni. Saya nak minta semua selawat ni. Seolah tu ni, hak saya pojik ni. Deh, pakai baca ni deh. Itu dia. Dan mencapai ia. Kenapa? Gapan darah. Hak tadi tidak berputus rezeki barang siapa dan mencapai ia barang siapa akan mertabak tinggi. Ah, bewi. Nak naik pekat gapo tinggi lain pekat hati. Ni. Dan barang siapa mengekam baca kada tiap lepas maya subuh. Tiap-tiap hari 41. Ha, setengah ke 41 tapi setimur tu ni badai saya sebelah. Ha, nak buat lebih tak apa. Nah. Ha, 41. Mencapai yang akan kehendaknya nak gapo. Cuba buat amal. Nak pak pun nak gapo pas hari ni nak tu nak gitu selamat nak jumpa orang tu nak diterima muka tu bacalah ni 41. Dan barang siapa mengekali baca kada tiap-tiap hari 100 kali hasil lebih daripada kehendak nak banyak mana nak gapo supaya tak menego insyaallah. Dan barang siapa mengekali baca akan ini selawat tiap-tiap hari 313 kali nah bagimu buka rusia nak tahu kata rusia tu supaya kita ni pia curi hakku ni pia wak gapo cuba wak amat tengok baca ni. Dah tengok buat apa dah piyalah ambil bagiku ni piyalah ambil gapo kok tu kok ni piyon kok mano ni gitu gini ni apa boleh aku cuba buat ni bujukuk ni saya buka maka melihat barang di kehendak nak tengok gapo katanya ayah kita mati dalam kubur tangan cuba baca ni ikut kehendak dia kata boleh cuba-cuba teralah ni dengan izin Allah Ta'ala berlaku ni jangan surat jangan pirak. Ha, kena ingat situ lah. Dan barang siapa gapo dia dan barang siapa mengkali baca akan ini selawat tiap hari 1,000 kali mencapai ia barang siapa akan barang yang tidak dapat musibat kerana barang oleh orang musibat daripada barang yang tidak melihat oleh mata. Kalau baca 1,000 kali ya tak sekolah lah hak ni dah saya ada wayak atau tertunjuk belibis jatuh ni. Nah ada mula ceritakan dulu heh mula ni ya orang panggil cucu tuk manuk dia pergi ajar reko baby cak putih reko. Lepas tu cak meriting cak apa cak merah cak panggil cak nisah ni lusupannya tu ya tak ni saya ke tak lagu ya sekat bunuh tak lagu ayah putih molek sungguh pasal gigi Maria ya ayah putih nak gapo tak nak gapo munak minta dia. Saya tak tahu yang lepas kebek bulu boleh ambil kata rezeki buat azimak pula. Lepas tu budak anak tak ayah baik tak? Baik bagi gua belaka. Budak tu bagi ayah. Lepas berok berok bidah tidak sebenarnya ayah ya. Gua bidah berok. Berok mampu buah bidah. Mu apa? Perik budak tu.
dia balik dia beruk. Beruk lopak tiga kali, tidur aja ya. Tak putih, tidur. Hak lama dia pindah peruk. Peruk. Mampu bila tu. Perik budak tu. Hani yang kata, pas tu je pelat. Ike uwe dia buh, nah. Pas nak make bila, ha, tak boleh. Selama yang tak lopak tu, bet, tak boleh. Baik kalau lopak tu, bet, pak, yang make akal. Lagi buat akal buh pula. Oh, ni ni. Benar je duk. Ya buah lepas ya tu. Ikan web sana ni. Lopak berat kan? Tak lopak. Ya tu kalau selama ni kan tak lopak. Orang okay, tak payah hati lagi. Kalau lopak tu baik. Sebelah makan tu akan payah hati. Oh. Lepas tu. Orang dia tu. Mari rumah duk oyak rusia. Ya cucicik duk oyak. Banyak atas rusia. Ya oyak jabat masalah asaf pisah. Bangsa nak masuk dalam kebong, dia tak sem nak masuk kebong mula-mula, jangan nak kakakan. Kakakan mula-mula tu mengulang. Rusia je. Lepas tu ikutlah hasil bajuk, dia kata jenapi. Hasil pisah. Kalau hasil kena cara, tak makan tangan dah. Ha, dia pesan. Dia kata hasil pisah, sudah-sudah hasil tajam, puas siap. Kita ambil. Dia kata-kata, pisah. Aku asah mu ni bukan nak makan tangiku. Nak pergi makan kayu akar. Buk! Tak kira akar. Buk pergi lah. Tak kena tangan bila-bila dia kata. Rusia je tu. Cuba buat Rusia. Kita asah pisah asah. Pisah tajah siap lah. Pisah. Aku asah ni bukan nak makan tangiku. Hanya nak pergi makan kayu. Nak akar kayu tu lah. Buk! Tak kira tu. Lepas hari tak kena ya. Tak kena lah tangan tu. Ha, ya tak boleh kata kena lah. Ha, dia kata balas tu. Rusia ke jamin dulu nampak tu deh. Habis. Dan tidak mendengar oleh telinga dan tidak terletak hati manusia. Ha, besarnya selawat. Ha, deh. Apa saya ijazah belaka dah selawat tu habis. Kata Imam Qurtubi. Wallah. Aning dah saya ni bomolek tak silap kitab ni babo de sike bawi saya ni. Ya. Dia kata pasti yang gua pula ia ambil daripada hadis. Lama ya wis saya ni tak silap babo de sike dah lepas tu gini je napi. Ini yang bawi dah. Ada satu rusia dalam kitab Hizbul Wiqayah wal Hifzi karangan Sayyid Hamid Ibn Alawi bin Tahir Al-Haddad. Tepat saya nak ayat gini. Ayat teh. Al-ayatul khamsata asyar. 15 ayat ni. 15 ayat ni. Di dalam Quran 30 juzuk. Ia pungut 15 ayat wa'amah. Lepas tu digelar ayat ni. Ayatul khamsata asyar. Orang panggil ayat 15. Bukan ayat yang ke 15. 15 ayat. Dengan malak dah. Usia yang lebih sungguh. Lepas tu, bila dengar dah, InsyaAllah minggu depan saya nak tulis. Tulis-tulis buat posiak. Lepas tu nak buh kop tepi bira tu buat bunga-bunga-bunga di malak. Lepas tu kita nak uya di malak lagi. Baca dah. Kemudian ayat ni saya nak ayat dulu. Telah sebut setengah orang solehin. Akan bahawa ini Nabi sallallahu alaihi wasallam sebedar dengan murid Nabi. Barang siapa membaca segala ayat ini 13 ayat anak-anak ya. Padahal takut iyo. Oh, takutlah orang nak ikat ambur. Lebih lagi orang hadut lari daripada orang nak kianak. Ikutlah orang duduk tak senilai kapung atau orang duduk lekat buku popo tu. Jawabnya, nasa selamat akan dia oleh Allah Ta'ala. Kalau kita takut, ikutlah. Kalau anak bersenyakit, takut. Gerung. Ada budak-budak mengorik dia takut. Ada jenak. Dah. Jadi kesi ada. Baca yang ni. Atau ditutup akan satu hajat. Wajib Nabi nuk lah hajat nak buat anak kita lagu tu atau nak hijau tu lagu ni. Baca ayat ni.
Jawab nasa ditunai akan dia akan satu hajat. Atau ia musafir nak pergi musafir mana nak pergi buat haji. Nah, atau nak pergi musafir bakok terima terima pekak atau nak pergi terima kerongkan Paji Mangso ni. Nak pergi terima ke apa lagi lah. Nasa mahta balik akan dia barang siapa oleh Allah Ta'ala kepada negerinya. Hak saya nak betul ni ya. Supaya nak pergi kekasi. Adakah dekat ukuran kekasi tu baca ayat nak pergi. Mana ayat? Tak nak baca karate. Ia kata dan jika ada antaranya barang siapa antar negeri 500 tahun jalan ni sekalipun. Wah, duduk dalam guk taknya siapa ke atas tahun. Nah. Dan jika hadir mati sekali mati dah makna kerasing kata mati dah. Nasya mutakhir Allah tak nak ajar. Hingga klik di umur. Hingga klik cari anak bini dulu. Kita ha, begitu juga kalau abang kita pergi tak sesat tak klik. Anak kita kita tamu tak klik. Baca ni panggil klik. Baca ayat ni panggil klik. Dan diriwayat bahasa kembali daripada mushaf cari-cari habis masa tu lah. Semua Quran satu cari di satu negeri tu. Lepas tu ya termalekin 15 ayat ni tak cari. Pelan. Asal nak boleh tulis lima ni. Quran masa tu di negeri tu dicoba je nampil. Wih, takut. Wih, penuh je apa. Tapi 15 ayat ni tak cari di dalam Quran. Dan iaitu pula menjaga melahirat ni. Mana kita kalau kita tulis tak ada umur, ribuk tak kena. Ribuk pun tak kena. Kalau kita bawa tak ada perahu sebolehnya ayat ni, lah perahu kita tak. Bila kereta kita tepek tak lah. Tapi saya nak buat hari, minggu depan nak hari ni. Dan harta, ha ni, ni. Pengayatan nak jaga harta. Tulis ni, tak buat bucu-bucu. Saya buat ni kot kereta ni. Kita tulis buat kertas lalu ke tulis. Kita nak buat tulis kertas nipis tak. Untuk buat tak pagar umur ke kebun ke apa. Haa nah. Dan jing hatu. Orang kita tak keliru rumah nak masuk kenak sihir pun tak ada. Dan manusia nak curi pun tak boleh. Dan tidak hape sertanya di umur oleh suatu menata yang melata ular. Bewok kambing tak masuk. Dan jika ditulis buat ni takut kok gajah dah. Dan ni babi. Umur masuk bil babi dah. Ni mahu masuk dah kelambu dah babi. Kok umur masuk dah ada seperti. Babi lah. Eh masuk seperti. Oh. Ada seperti. Ada seperti lah ni dah. Kok umur mata ke ibu ni. Nyum ruah khobat habis. Makan boleh ke nyum. Hah? Ugam mana? Hah? Oh, ada. Boleh pakai kenyum. Aduh. Oh, bukan awak. Kita pakai sekali kita sini yuk kita weh. Ya beje. Dia mengata sedap daging babi ni. Sedap tak babi? Ha, nak cerita sikit selam. Belum habis tanah badan nak cerita. Dia punya badan nak sampai lima kilo. Dia masa dulu tu di lubuk tani. He. Dan tak ada lubuk dah. Lubuk tu tani tu. Lubuk ikan banyak sungguh lah. Lepas tu dia seminggu sebulan sekali dia buka. Gak ada seminggu sekali dia buka. Maka dia buka tu siapa yang nak pergi tu boleh eh. Orang mau tu cedek dengan jala tak gapo pergi yang buka pergi sore tu dah. Bergaduh berdoa tak ambil buka belik kepala ni. Siapa masa duk mau buka ku lah. Pada tak kepala dah. Lepas tu hak sore hak orang jauh dulu ke siang menayu sekali. Lepas tu orang siang kan royak ke bini ya. Eh. Ambak abai nak gesok ni wajib puas hati bini pergi beli lah babi. Gorang lagi. Ne, rak perik lagi babi tu.
Habis beli kakinya. Lepas tu ambil buku-buku tok atas rangit, atas selah satu selahnya lima tu. Kereta podi mai ikut jalan tu. Maik. Genayu puak, gecapah hok siye. Oh, hok siye puak capah menayu. Okey. Gib jalo-jalo boleh ke siye semangat kuat ngah. Oh, belagu lak babing. Ngayu pakak makan pak orang nayu kosnya. Allah, alhamdulillah. Dia kata bini ku. Ambil duit mana beli daging ni? Dia kata ni. Siapa ayalah yet man dia kata ni. Mus bini yo. Kita beli toh ya kata dia ke buh ke kering ni bini ni. Betul ke? Mus buti muka boleh tak bini yo. Siapa makan pak daging penamu lah bini beli ni beli mana pi semalah ni. Sedap. Sedap sungguh dia kata. Maka kenyek kelik. Turun tangan bibi ikan suka krisi minta kan, no, beku suka ni. Siap pun masa yang cetung. Dia tanya, hey, mek dia tu, beli daging mana? Daging mana pula tu? Lah, apa pun yang makan main? Hakak tu. Ha, teh daging babi. Bagi kata sedap semua. Nah, cuba tanya Beijing, biasa makan pun Beijing ni. Tentu tak tahu lah tu dah. Tak apa kita kata je kata mutu kita sedap sungguh. Lepas tu hak satu kru. Po-o-po-o. Ya gi makan dek nu. Itu itu di mesot. Kru gamang-gamang ke? Yes, hati ya tak turun lek bawah. Ran Isa. Ya jatuh. Dia baca Ran Islam. Oh, woman yang makan. Makan pak lo sedap. Mereka ni pak thai tu. Loh, tak payah tak lho. Tiga hari tu makan. Boleh nak walih di tempat lain tu. Buku kita. Makan lah buku-buku. Pak tinggal lemuk sana tu hancur. Babi. Wow, selalu tiga hari tu makan. Tapi tak apa kenyai dah. Dia tu sedap sungguh mabuk. Amun je napi tadi klik terah jangin. Haa, nampak dia kata dah. Haa. Dia tanya dengan TJ masa. Biasa makan tak muda-muda? Biasa makan tak? Babi. Eh? Biasa makan kat sini lah? Haa, biasa makan lah. Haa, tepung buat-buat. Haa, tiga dah. Pahlawan tu. Haa, tak suruh ya makan. Jangan pergi sedoh tu je kena beli dulu. Habis. Bapa kita panggil babi ni kerbau kesian. Ya terden, ya terjiga ditulis je napi. Waktu dia letak akan daripada harta. Tidip lehera ke harta. Tak nak curi. Dan dia jadi pada makan ni. Le berah, le jagung dalam tu. Daripada bubuk, tak kena bubuk. Lepas tu kita tulis tu tulis. Buh dalam wakzimat malik. Tembus selit le berah. Tak makan di bubuk. Ni. Haa besar. Dan apabila berserta akan dia pada berjalan. Nasib adalah keselamatan. Lebih lagi pula. Tiap-tiap darat dan laut berjalan. Bawa lah. Apa tah lagi diantar baca pagi betul-betul sekali sehari tak apa dah. Ha ni ayat. Saya nak baca dah. Bismillahirrahmanirrahim. So Alif Lam Mim. Dua. Allahu la ilaha illa wal qayyum. Tiga. Syahadatu an la ilaha illallahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illahul azizul hakim. Bapak Pak. Zalikumullahu rabbukum khaliqu kulli syai. Fa anna tu'fakun. Limu. Walau anna Qur'anan suyirat bihil jibalu au kuti'at bihil ak au kullima bihil mauta balillahil amru jami'an. Berarti situ satu ayat. Innama amruhu idza arada syai'an an yakula lakum fayakun. Surah Yasin dah. Alhamdulillahi rabbil alamin bal hum fi lapsin min khalqin jadid. Satu. Wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Satu. Innallaha qawiyyun aziz. Satu. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Satu.
innallaha baliu amri qadra qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Satu, rabbul masyriq wal maghrib la ilaha illahu fattakhidhuhu wa la yatakallamuna illa man azina lahur rahmanu wa qala sawaba. Satu, min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddara. Satu, zi quwwatin 'indi zil 'arsy makin. Satu, muta'in summa amin. Satu, wala haula wala quwwata illa billahil 'azhim wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tu ya. Tak ada tulis tak apa, nanti saya tulis sendiri. Mengrepek saya tulis, lepas tu saya nak wari dua. Satu hak keping lalu dan mana ambil pak keping ke wira. Buat ada sikit, buat lipat boh datang mana-mana tu tak. Hak besar sikit, buat besar tu, kita buat khok molek. Lepas tu nama dia molek ke, kita pergi buku tak lah umuh. Dah, tu waktu comel sekali, insyaAllah minggu depan. Tu Allah Alam. Ini apa ni mau tanya sikit weh. Dia kata selawat kamilah kuat na'at kuan an cuang naik tidi tisu. Sani wayak dah dah. Nariah ni semolek sekali hak saya ada wak amal mengikut tu'u saya lepas subuh sebelah kali. Lepas tu boleh wak sokmur sebelah kali atau 40. Nah, satu lagi pula kita nak hajat gapo mengikut hak wayak tadi. Tu selawat kamilah. Dah, ani dia mau tanya. Tak apa hak situ. Lepas tu hak ni tu orang tanya pula dah ni bahasa siye. Ya tababo krap cuai lau reng salabah prohedai Nabi sallallahu kru. Ya dengar sejarah dah ni. Gini. Sengah tu Sa'labah, sengah tu Abu Lababah dah. Saya ingat Abu Lababah tapi Sa'labah sebut sini ni. Satu lagi tak silap, Sa'labah aku ke Abu Lubabah. Kalau Abu Lubabah ni saya ingatlah ni. Ya Abu Lubabah ni agak susah. Susah dia. Sehingga-hingga dia tu semaya Madinah sudah tak nak wirik. Kelik. Kelik. Satu hari Nabi duk tengok pelat, Nabi tanya. Nabi katanya Abu Lababah. Asnah tu Sa'labah. Abu Lababah. Ganu teremo ni sudah maya tengok tak ada nak wiri. Dia pun teriak. Ia kata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia kata ambo ni ia kata orang susah ia kata. Ia nak de wirid seperti ramah tak leh kerana ia kata bini dia tu nanti nak semaya. Mana kata ia sudah semaya saat ni tu hingga siapa dia tu kena lari kelik. Wui kain bini semaya pula. Selatu saya nak gila buat semaya. Oleh tu lamu. Tapi dia mau tulis Sa'labah. Kita ingat Abu Lababah. Sa'labah ni mati syahid. Perekan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia Sa'labah ni. Tapi kok mana dia mau kata Sa'labah nama tanya. Ingat Abu Lababah wasa. Tapi orang Sa'labah, Sa'labah ni orang molek. Sebut dia ni ahli tafsir dia sebut dia orang molek dia. Dia ni. Lepas tu ya asal Sa'labah ni cerita dia ni panjang sikit tapi insyaallah nanti bab Sa'labah ni bab nak cerita semula pula tapi dia ingat sejarah hak hak Rasulullah murih dia nya Abu Lababah tak silap.
Ah lain. Abu Lababah. Ah baik tak betul kan. Abu Lababah ni. Abu Lababah. Jadi Abu Lababah, Abu Lubabah baca tak dia ni. Baik salah Abah ke mulai. Abah pun syak Rasulullah. Jadi Abu Lababah ni. Jadi dia ni lama-lamanya minta tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada ke boleh budak orang kaya? Tengok. Lepas tu Rasulullah tanya dia, hey, Abu Lababah. Danganlah hadap susah lagu semaya jemuah dah semua ni. Dengan kaya tak ada jemuah nak mana. Dia tak apa Rasulullah. Rasulullah kata kelik mikir kat dulu. 3-4 kali dia minta Rasulullah berdoa. Berdoa sudah bawi. Dia tak apa. Dia kelik pergi kami anak pak-pak hidup. Pak-pak hidup kaya lah. Kaya sana anak kami tepi Madinah tu banyak wali dia jauh sikit. Lama-lama tinggal satu waktu je mu. Tak ada. Abu banyak khodah-khodah lama-lama. Tinggal dua waktu. Lama seminggu sekali mari. Lama sebuah lama kai. Abu Lababah. Haa. Itu Rasulullah. Itu dah. Haa. Itu lebih kurang. Mana surat tak dah. Jatuh. So ni. Kena kocok kita. Eh? Mana lagi? Eh? Dah. Haa ni. Tak lagi tak. Ane, patut? Ane kita sorry. Ah sorry, ah jadi. Patut tu sahabat nak ayat tanya bila tu nasihat kita balas tu berpira. Kita fikir kat dulu. Nanti Abu Labah pakai besar labah dok. Hak ni ya katanya takbir rotu, gapang takbir rotul ihram bab naiti tu tong sumbun tisu. Ya takbiratul ihram hak di bila kata rukun semaya nak kebe balah mano bagi kena. Bagi kena mengikut kebe tu iaitu lah Allahu akbar. Allah ngak akbar. Lepas tu haruf boleh selir 28 telah lebih 28 tak leh. Nak kata Allahul Jalilur Rahman akbar boleh. Lebih tu tak leh lah. Kalau kata kebe Allahul Jalilur Rahman Akbar dimangsa kecek lagu tu dia kata mana kat wak mulut ni kebe gitu ha, tapi harus tambah sekat dua ya harus tapi hak moleknya sabit tu dah Allahu Akbar sudah ada apa di akak tangih bukan kebe telihrah kebe sunat ya. Nah sunat ketika kebetul akhirat akak dua tangi. Maka akak dua tangi khilaf ulama. Nah mengikut di antara riwayat hak Imam Syafi'i dua. Emo jari ni hujung telinga ni. Dada tak sini. Allahu akbar boleh. Nah emo cuping ni jibu jari ni betul telinga ni. Tu la geng ngajar royak kena belaka kebet tak kelain pura. Ah ni saya tengok Allah Salamu. Tapi saya tengoklah bapa kita ni badai, bapa kita sepanjang betul kita. Boleh ketok. Orang lain kau nak pelan sikit. Tukok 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 tu dah. Setengah kereta tu. Allah. Ha pula dah. Ngajar royak sedap ah. Tapi ia terlupa waktu nak kat tidak tengoklah. Setengah kereta Allah tu juga ni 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 Allah ber ha ni tu hal ngati tu Allah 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 apa dah ada ha bos apa waktu ada Allah ha 3-4 dah tak ada tak satu bos ha tu tak ada kan ayat tu hak nak muas dah lagi usolli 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 usul lillahi ta'ala bukuk sepak tu tak ada kik suka kita tapi kalau saya kata molek lah dalam sejik berbocor pek ni lepas tu waktu becung sekali buka tengok kita tengok ha cuba tengok amal-amal wijina buka tengok nampak tak imej sejik kahwin tu aku kebebek tu dia tak khabar
Bukan ya tak apa. Ngajar ayat baik tu berlaku. Tapi kebetulan kelahan. Ingat saya duduk pergi ceromoh gitu. Lepas tu saya berhenti sejik tu semaya. Nak pergi lepas tu, ya tu semaya sunat. Usul. Usul. Ha, tersudah dah. Temu dengan titik urut ayat. Usul. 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 Ta'ala, ta'ala, ta'ala. Allah. Ha, kita pun sudah tak ada. Tik-tik saya tak ada apa. Sudah habis. Orang dia tak khabar. Hak sunatnya gini, mula kita kebenya bila kita Allah ke Allah. Allahu akbar. Hak tu pulah pada ya karam Allah karam. Lebih boleh boleh mak gebuk gua tak sini. Ha bahasa tu biar dia dah jinapir dah. Ha cukup ha. Saya nak ambil ayat 15 tadi nak tulis. Maka nak tulis buat rupa tiga. Buat halus kepis sikit boleh buat lipat. Untuk buat sipir, sipir gapo-gapo, taruh kakak mah gapo gok. Jelah tak? Awak sipir tergapo nak gimana, buat pakai tubuh wira. Mak tu. Pasal hal ni berkesan banyak. Atau nak pagar kebun, nak curi ke banyak dah ni. Ha, mungkin macam masa nak gatuh patah. Nah, tu buat ke sendiri tu dah. Mudah-mudahan insya-Allah dia dapat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ta'ala. Allahumma 'alim. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله ya Nabi salam alaika salam alaika ya Habib salam alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad علموا سروي Yeah.
Allahumma sholli wa sallim.